Sini dalam net 3. Siapa yang kena buat? Tengok terus pergi dekat soalan lah. Kita buat hari ni sekejap aja. Setengah jam. 40 minit lah lebih kurang. Sampai 2. Sekarang pukul berapa? Sampai pukul 2.40, 50 lah. 2.50 kita selesai. So, soalan dia yang pertama. Yang ni control punya conditional. Yang ni if else punya control structure. So, yang ni simple je. So, you run you punya bracket. Okay. So, kita create yang baru lah. So, kita create yang baru. Simple je. Sebentar. Okay, untuk if else punya conditions, you just pergi dekat PHP if else punya condition. So kita ambil if else punya condition. Else, so syntax dia if dia punya condition dia, and then kalau dia true dia akan run dalam bracket dalam dia punya body. Ada else. So kalau ada else, dia ada else, dia ada dua lah dekat sini. Sama ada true ataupun false. So if it's true dia run dekat sini, kalau false dia run dekat sini. So dekat sini H ni apa ni? H ni adalah den . So kita ikut yang soalan tu. Contoh soalan ni 70 hingga 100 dia bagi dia bagi grade A. So then dia just copy yang ni. Just copy je. Atau copy yang ada PHP lah senang yang ada PHP tu just Ctrl C pergi dekat you punya tu and then create new, Ctrl N, Ctrl V, Ctrl S. Yang ini question 2, let 3 question 2 question 1, sorry, question 1 PHP So yang T ni kita letak, yang ini dia punya markah lah So kalau kita letak katalah 90 markah dia 5 marks. Sini markah. So kita kena yang condition pun kita kena ambil yang marks lah. If marks less than kita letak yang greater than lah Tapi kalau you nak buat less than pun boleh juga, less than 100 and greater than 80 ke for example. Kalau kita letak between 80 to 100 ni grade A, ni grade A contoh berapa 60 hingga 80 79 yang ini grade B dan 49 40 hingga 60 59 contoh ini grade C. So kalau kita letak dekat sini kita ada else ada dua, else if ada dua. So dekat sini kita letak else. Yang ini kalau marks dia lebih daripada 80 kita letak A lah. Kalau kurang daripada 80 then dia else if dan dia punya condition atau condition yang ini lebih daripada 60. Just copy je. Lebih daripada 60
Dia letak B kat sini. So between A and B sahaja kat sini. Tapi kalau you ada lagi, you letak lagi lah else if lepas pada closing tu. Sebab yang closing ni body untuk yang second option. So you just copy lagi lah else. Yang ini awak just kalau terus je pun tak ada bracket pun tak apa. So yang ini Control C, kita letak yang ini C, B atas di sini, dan kita susun Control S save. So kalau kita tengok buka ni lab 3 question 1, saya run send, save dulu, exam, start. Okay, so ada lab 3 next 4. Dan ini punya question atas lagi, foreign director ke atas lagi. Lab 3 sama dia letak tadi. Okay, lab, oh sorry, saya kat lab 2 kat sini anyway. Okay, so saya buka semula. Last lagi lab 2, sorry. So lab 2 S4. Okay, saya buka lagi schedule lah. Saya create new. Lab 3 st.docs lab 3. st.docs lab 3. So saya just copy dia ni. Save as lab 3 senang sikit. Lab 3. Okay, just letak dekat sini je lab 3 Q1. Dan segala saya tarik lah lab 3 senang. Lab 3 Q1 ni. Lab 3 Q1. Saya dapat A sebab 90 kan tadi. Letak 90. Kalau you letak less than 60, less than 80, tak ada 65 So dapat berapa, Ctrl S save, and then kita refresh ni, dapat B kan. So yang ini untuk yang lab 1 punya, sebab maknanya sama ada you nak guna greater than ataupun you nak masukkan lagi ada dua, contohnya and another option, another condition dekat sini. Yang ini greater than 80, less than 100 ke dekat situ kan. So ada limit lah kan. Question mark sorry, limit less than 100. So tak boleh lebih daripada 100 lah. Okay, so and then you boleh closekan. Kita boleh closekan lagi, just to make sure yang dia betul lah. Ini N ni maksud dia must be true, both true. N ni kena dua-dua true, baru dia akan done. So kita juga yang bawah 60 ya. So ni yang soalan pertama. Soalan kedua, so basically kalau lebih daripada 2 dia ada if, and then else, kena ada else if lah. Okay, so kita ada else if dekat sini. Kalau lebih lagi,
ada lagi else if. Lepas pada closing ni kan, lepas closing ni ada lagi else if. Kita just copy yang ni lah sampai sini. Kalau ada lagi, kalau ada L, just in case. Yang ini B, yang ini C, dan yang ini D. So yang ini else, yang else if ni greater than 40 lah. So 40 to 60, 59, 60 to 79, 80, 100. A, B, C, D. So maknanya less than 40, or 0 to 40 is D lah. So ini greater than 40, you boleh letak juga dekat sini another conditions in mark must be greater than 0, less than ini greater than 40, less than 50 something, yang ni kan, less than 60, or less or equal to 60 lah. Kalau nak less than, then you should, kalau until 60, 61, that is less than, that is 60 lah. So ni dia punya condition dia. Next lah, dia kata escalate the answer. Basically you change the answer from if else to switch case. So switch case ni tengok juga dekat tu number 3 school. For switch case dekat sini switch case buka switch case switch. Yes, for switch operator kita ada switch, dia punya expression, yang ini dia punya condition dia, and then dia punya code dia. Contoh so ini dia punya dia punya value yang kita nak check for that ni yang tu variable yang kita nak check tu, dia punya amount dia, condition dia, then dia punya body yang kita nak run bila dia true, dan kena break lah dekat sini. Contoh dekat sini yang ada nombor ni lah. So contoh for example dekat sini if D is 4, dekat sini dia ada 2 je, 0 dengan 6, Saturday and Sunday. Kalau selain daripada 0 and 6, dia akan ambil yang last lah. Contoh dekat sini 4 kan, tak ada apa-apa, so looking forward to this week, to the weekend, so dia ambil yang ni. Tapi kalau you letak sini kosong, dia akan ambil yang Sunday punya sini Kalau letak 6, dia ambil yang Saturday. So selain daripada itu, dia ambil yang default punya, ni default. Jadi kita ambil yang ni, Ctrl C, dan bila kita buat kat sini, Ctrl new, so kita just press it, save, and ini question 2 question 3 question 2.php. Okay, so kita ada 6 dekat sini. So then kalau kita letak dekat sini dia punya condition dia, kita nak markah kan, markah marks so kita create marks kat sini. Nice. So if marks yang ini sama juga, greater than 80. So dekat sini kita letak satu A kat sini. Okay, greater than, dekat sini pun sama juga, just copy je. Terus dia kena ada break dekat situ. So greater than 60, B kat situ. So kalau katalah kita letak dekat sini berapa, 60, greater than 60, adakah dia dapat B? Okay, kita just save. Okay, ini dan kita nice. Refresh. Ni apa, question 3, left question.
Tengok marks is greater than 60. Dia tak jumpa. Okay, so greater than marks kita tak jumpa. By right E lah kan, tak jumpa. So see kat mana dia. Ada yang ada missing marks. Ni. Okay. By right okay tu. So kita tengok yang member punya section yang lain. Question tu sama je. Yang ini X greater than 80 bagi A, greater than 60 B, sama je. Cuma dekat sini tak tahu kenapa dia something wrong, dia tak jumpa. I'm not sure dekat mana. So basically kalau you tengok balik semula dekat tu, question tu contribution marks betul. Ada nak dekat mana. Greater than 80, 60, 60 greater than, oh dekat situ kan. Kita try dulu. 80, 90 Ctrl S save, refresh. So let's see question tu. I don't know dekat mana step dia. Tapi sekarang dia dah jumpa lah 90 kan. Kita letak 90. Kalau less than 60, 50, of course dia akan ambil yang ini lah kan. Okay, lah. Less than 60. Saya try tu. So kalau awak nak create yang less than 60 dekat sini, awak create semula lah ada satu. Sampai dekat prep. Probably. So greater than 40. So ni A, B, C lah. So yang ni try again. So greater than 40. So maknanya less than 40 lah. Kalau kita letak dekat sini less than 40, 30, dia akan dapat yang ni lah, default ni. Kita save. Kalau kita refresh, dia akan dapat C. Try save. Try again So ni okay Yang last, ni switch last. Apa? Okay, yang ini untuk array punya, for each array. So kita create array dia, and then kita nak letak dalam bentuk table. So basically ada dua benda yang awak kena buat. Satu create array, satu display echokan dalam. So you pergi dekat sini, PHP. So ada dua, HTML dengan PHP. Yang HTML tu you kena ambil yang table punya. So W3 ambil yang table, PHP, HTML ambil yang table punya. Okay, so then ni yang you kena ambil table. So kalau katalah you nak ada dia punya border dia, then dia ada dia punya ni kan, dia punya shading ni, you pakai yang ini. Dia punya background and chart or event punya tu, satu dia pakai color yang ni kan. Okay, maknanya even number of ni event kan. Satu ni odd number, ni even number. 2, 4, 6 dia akan. So just copy je ini. Nanti kita masukkan di sini. Dan kita create new, Ctrl N, kita paste, kita save. Yang ini question 3. Question PHP.
Okay, so kita nak guna TH dia dengan TR dia sahaja. TH dia dengan TR. So kalau katalah kita guna TH dengan TR, so yang lain tu kita buka dulu So kalau kita buka Lab 3 question 3 macam ni Tapi kita nak yang ini yang menggunakan for loop punya. So untuk for loop punya let me just go PHP for each punya. So ni for each loop kita ada red, green, blue, tapi yang ini untuk yang single punya. So yang single punya kita just print dia punya key je, kita dapat key dia ni. Okay, so untuk yang ni. Tapi kalau yang tu yang ada ni associative, dia ada key dengan value, kita pakai yang ni, X dengan so then kita gunakan for each yang ini ni untuk kita print out lah. So kita just copy yang ni, so dia akan dapat Peter ni ada column ni dekat sini column. Okay, tapi kita tak nak column, kita masukkan dekat dalam table. Okay, so kita masukkan dekat dalam table sini. Kita just insert dekat table. So yang table ni, yang TR tu kita nak bagi dia buat recursive lah. So buat each tab TR tu sampai dekat sini. Kita tinggalkan sana. So kita masukkan ada dua TD. Yang ini satu, yang ini kedua. TD yang pertama dan TD kedua. So untuk for each ni, for each lepas pada TR sebelum closing TR. Sebab dia dekat dalam TD. Ini TD. Yang for each dekat bawah dalam sini. So kalau kita sekarang ni kalau kita buka .sf dia ada dekat atas tu dan dekat sini ada satu. So yang ini kita nak jadikan dia Peter dengan dia punya apa tu, dia page dia. So dia yang third ni kita tak mahu. So, kita just buang dia yang third tu. Ini third column kita buang .x. Yang third column ni kita buang .x dan .sf. So kita akan dapat dua column je. So ada company and the contact. So ini kita dah masukkan dekat dalam cara dia. Masukkan dalam table cara dia. So kita create yang ini. TD ni ialah yang X dekat sini dan Y ni TD untuk yang ni. So then PHP ni for each ni. For each di sini. Sebab TR ni dia TR ni dia nak buat recursive untuk setiap record. So dekat sini ni for each ni adalah dia punya TR dia. So kita letak TR bawah ni, for each ni bawah TR. So just copy yang ni .x saya letak dekat atas sini. Okay. Yang ini kita letak dekat atas pada yang ni sebab dia adalah PHP punya tutorial dekat sini. So PHP dekat bawah sini. So, lepas pada table, sebab table ni dia HTML punya. So ni opening. So then yang TR yang ini ni, TR ni kita kena echokan. Ini kita echokan. Ini echo TR. Sebab dia dekat dalam PHP. Okay, so last PHP dekat sini closing. Ini PHP opening. Sini PHP closing. So TD yang ni, TD adalah dalam bentuk HTML. So kita kena echokan TD ni. So yang ni TD kita echokan sama macam ni. So, kita just copy je untuk gantikan TD yang copy.
balik ni. Okay, just copy je. Bersih, gantikan dekat TD. So ini TD, dan ini juga yang sini. Okay, yang ini pun sama juga. Sorry, yang ini pun sama, kita gantikan TD. So yang dalam ni adalah yang X ni. So yang ini kita just copy. Okay, dan yang dalam ni, yang ini adalah X ni. So kita boleh letak dekat dalam sini terus. Yang ini kita echokan X. For X. So kita TD opening, TD closing kat sini. So kita dah ada X. Begitu juga dengan Y punya, sama juga. So saya just copy yang ini. Ini saya delete. Saya just copy 2D. Yang ini Y. So kita dah ada kolom 1 X, kolom 2 Y. Yang ini untuk opening ni sama equal TR. So saya just copy je ni. Sebab kita dah ada dalam PHP TR closing ni. So TR opening, TR closing. Ni satu line. I'm not sure yang sekarang ni for each ni dekat atas ke dekat, kita test dulu. Control X, kita letak kat bawah je. So for each, okay, ni dalam bentuk PHP, to create dia punya table dia. Ni dalam HTML. Control S dulu. Kita test dulu sama ada okey ke tadi. Ni apa? Okey, ni kita tak perlu lagi dah sebab kita dah ada dekat. So for each X, ni key and the punya value, dia buat recursive punya tu TR row, first row X untuk Peter, dan dia ada 3 row lah, Peter dan kita try dulu. Control S save, dan kita refresh, dapat tak table. Ada company, contact ni. Barat yang sini bukan company lah, ini nama kan. Yang ini dia punya age dia. So kita perlukan lah. So yang ini age, for company name. Yang ini age dia. Try save. So kalau kita refresh, kita dah ada dah name and age. Kalau kita nak separuh je, kita betulkan dia punya ni. Jadi kita ada 100% kan kat sini. Weight dia 100%. Kalau kita nak contoh 60%, dia punya lebar dia ni kan 100% of the page kan. Nak 60% dia separuh lah dekat sini sikit. Ni dekat mana dia punya table. Try save. Bila kita refresh, dia ambil separuh dia. Automatically dia akan adjust dia punya column. Kemudian kalau kita nak bagi dia tukar dia punya shade ni, boleh tukar lah pakai quick edit tu kan. Quick edit, nak color apa dekat sini, warna biru lah. Lepas tu save, dia akan jadi save. Oh ni dia apa, ni dia punya garisan ni. So yang shade punya, yang ini apa, sini shade ni. Yang ini yang table, TD table, border dia. Sorry. Okay, so ni dia punya shading dia. Edit, edit, dan kita save, Ctrl S save. Save, dia sediakan shading dia. Sudah tu. Okay. So kalau nak green, so
save. So ni yang berapa ni? Yang ketiga kan. So kalau you nak buat yang ni double punya tu, yang double ni yang normal punya tu. Yang ini collapse nama dia. So kalau yang double punya just apa? Yang ini remarks yang collapse ni. Collapse tu dia jadi satu je. Try save. So kalau nak dua line macam ada line kita. So sensory fabric. Yang sekarang ni yang ni lah. Nak bagi dia tu dia kecil lagi, dia punya space antara ni tu padding. Itu padding. Kalau antara sini dengan sini tu margin kat luar. Tapi kalau dekat dalam tu padding. So you boleh letak padding dia berapa. Kalau nak kecilkan taruh 5. Set. Tu dia. So untuk yang lab 3 ni dah habis setakat tu. So kalau ada soalan boleh tanya sekarang. Ada sekarang berapa? 45. Selesai. So untuk next punya minggu depan tak ada kan. Okay. So yang sekarang ni cuti minggu depan. Next Tuesday, hari Selasa. Yang ini kita masuk chapter berapa dah? Once dah masuk chapter 5, basically dah ready untuk test lah. Dah habiskan chapter 4. Tapi chapter 4 tak pasti lagi sama ada koordinator dia nak masukkan dalam test ke tak. But by right, chapter 4 dia masuk lah. Cuma mungkin biasa chapter 5 masuk juga. Chapter 6 tu untuk yang the second test. Awak ada 2 test. Test 1 dan test 2. Show you kat mana dia yang Dr. Alim sediakan. Dia ada assessment yang ada test 1. Kalau boleh nampak ni. Test 1, test 2, lab test ada. Lab work, yang ni yang berapa? 10%. Lab work. Project, ada 3 benda yang 2 benda yang project punya. Presentation dengan report 10%. 10% out of dia punya out of 60 carry mark. Okay, project product 15. So 25 lah. Project punya 25. Lab 15. Test 10. Test 2. Ni lab test. Ni awak kena buat dekat lab tapi. Tak semestinya dekat lab lah. Dekat lab tu awak. Test 1 10. Okay. Alright. So ada soalan tak? Ada Doktor. soalan, Ya, saya. Doktor, Ya. saya nak tanya pasal kehadiran. Ya. Yang lecturer update dalam blog tu, nama saya Vaishnavi Selvarajan, tapi kehadiran saya tu 0. Tapi saya dah datang semua kelas, saya dah ada datang. Setiap kelas. Tapi You punya tu apa? Section 5. Sebentar. Section 5 Vaishnavi. Tapi dia time tu kosong saya punya kehadiran tu. So kosong dia ada tapi dia tak ni kan, dia belum update dia punya record lagi. Dia punya matrik berapa nombor? AA232507. Okay. Yang tadi tu lah ni kan? Ya. Kan? Kadang-kadang 0. Ada 9 record tu tak apa. Kita belum update lagi. Ada kan? Awak section 5 kan? Sini kan? Ya. Dia belum update. Oh, okey. Ya. Tapi saya dah nampak lah you punya rekod ada 9. Okay. Okey doktor, terima kasih. Kita ada 8 lah. Alright. Okay, so untuk test punya kita akan cuba buat
exercise nanti next week, the following week akhir bulan, sebelum saya cadangkan test pada 21. So 12 tu 5 awak cuti, yang dekat lab ataupun dekat dalam lecture space. Yang lepas-lepas punya tu saya tunjukkan macam mana bentuk soalan test tu apa, yang lepas-lepas punya lah guys, so that you 12 hari bulan, 11 atau 12 hari lecture or you punya lab 12 dua-dua 12 kan. Alright then, so setakat tu untuk hari ni boleh. Alright, see you next. Alright then. Terima kasih. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.